Okay, do you like yourself too, what did you? Okay, this is a cleaning. Yes, painting has a very beautiful tail. Ekor dia di antara patung-patung kucing yang berumur panjang, Maine Coon adalah ekor yang paling cantik. Okey, cerita Maine Coon ni asal-usul dia daripada Amerika. Ya, daripada Amerika, tetapi sekarang ni telah wujud di seluruh dunia, telah dibiarkan. Ya. Mereka membiarkan banyak Maine Coon ya, di satu dunia sekarang. Okey, dan selain daripada tu, kalau kita tengok, Maine Coon ni adalah sebenarnya bahasa dia daripada hutan. Ya. Ada cerita yang mengatakan dari mana wujudnya Maine Coon ni. Ada yang mengatakan domestic cat terkahwin dengan raccoon. Ya? Terkahwin dengan raccoon. It's okay. Slowly. Okay? This is... Look at that. Beautiful. Okay? It's a 5 bulan punya Maine Coon. They are beautiful. Alright. Lovely. Okay? Pada siapa yang berminat, cepat-cepat. Calling. Okay? ATM dekat je.